Kerajaan negeri sedia bekerjasama penuh dengan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM bagi membantu siasatan terhadap mana-mana laporan yang melibatkan penjawat awam di Terengganu. Menteri Besar Dr. Ahmad Samsuri Mukhtar berkata, integriti penjawat awam merupakan asas utama kerajaan negeri bagi memastikan pentadbiran yang diketuai beliau bersih daripada gejala rasuah. Sudah tentu menjadi hasrat kita untuk meningkatkan integriti dalam pentadbiran kerajaan, dan kita harus faham bahawa bidang kuasa siasatan dan pendakwaan itu bukan di bawah bidang kuasa kerajaan negeri. Apa begitu, tentulah pihak berkuasa yang menjalankan siasatan yang di bawah kerajaan pusat membuat tindakan mereka berdasarkan kepada laporan dan juga apa jua laporan-laporan daripada audit dan sebagainya. Jadi kita sangat terbuka dari aspek ini. Kerana yang penting ialah kita ingin menjadikan tadbiran kerajaan, terutama negeri Terengganu, adalah yang bersih dan berintegriti. Beliau turut diminta mengulas mengenai isu 95 pegawai tadbir kanan kerajaan negeri yang terlibat dalam pertukaran berkuat kuasa 16 Januari susulan isu rasuah melibatkan seorang pegawai daerah di negeri ini. Tidak ada kaitan itu datang kemudian, itu maklumat itu dimaklumkan kemudian. Kerajaan negeri sendiri bagaimana prinsip kita menyerahkan kepada pihak berkuasa untuk menjalankan apa jua siasatan dengan apa jua laporan. Pertukaran yang berlaku bermula pada 16 Januari itu bermula apabila berlaku beberapa pegawai yang pencing. Bila pencing, maka tentulah ada pergerakan dan di samping ada kekosongan-kekosongan jawatan yang tertentu, maka berlakulah perubahan itu. Jadi itu adalah proses perbezaan yang biasa sebenarnya berlaku bila ada orang pencing, dan kita akan ada satu cycle lagi yang akan pencing bermula daripada Februari ini sampai ke Mei, dan pada bulan 6 lagi akan ada satu lagi exercise pergerakan pegawai itu. Beliau berkata demikian di majlis makan tengah hari dan perasmian Dewan Datuk Seri Tuan Guru di Darul Iman Training Center di ITC Teluk Kalong, Kemaman. Turut hadir Ahli Parlimen Marang Datuk Seri Abdul Hadi Awang, Pengerusi Jawatankuasa Kebajikan, Pembangunan Wanita, Keluarga dan Perpaduan Sosial Negeri Hanafi Ahmad, dan Ketua Pegawai Eksekutif di ITC Suhaimi Embong.